Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Hafizah dan mari kita lihat apakah rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Google kini telah mengeluarkan kenyataan rasmi berkaitan halangan perdagangan Amerika Syarikat untuk peranti Huawei. Google mengatakan peranti Huawei selepas 16 Mei 2020 tidak lagi mempunyai pengesahan rasmi Google sekaligus tidak menyertakan perkhidmatan dan aplikasi Google secara terbina. Google juga meminta pengguna supaya tidak sideload kerana ia mungkin membawa masalah privacy dan security pada peranti berkaitan. Tesco kini hadir dengan aplikasi Scan and Shop sekaligus membolehkan pengguna membuat imbasan barangan yang ingin dibeli dan membayarnya dengan mudah di kaunter. Tesco juga pada masa yang sama mengumumkan sokongan penerimaan bayaran menggunakan dompet digital di pasaraya mereka. Realme Malaysia kini telah mula mengacah pelancaran Realme C3 di mana ia bakal dirasmikan pada 3 Mac kelak. Variasi Realme C3 Malaysia hadir dengan 3 kamera belakang selain dijana chip Helio G70. Dan akhir sekali, kini hadir desas-desus mengatakan HTC bakal melancarkan telefon pintar mercu terbaru pada 2020 ini yang mana akan dilengkapi sokongan 5G. Ia semestinya sesuatu yang dinantikan ramai memandangkan sudah sekian lama tidak kedengaran sebarang penawaran baru daripada pihak HTC. Jadi, itu sahaja rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.